και ο μόνος του δόνος του και πάει στους ατρώσεις να ψητούν έτσι έπρεπε να είσαι και πρέπει να είναι έτσι και αρήνει ύψα με κοίτα όλα πέρα γύρω Καναδά και να πάω βίντεο σκέτ τον τάν QM, QM και juga MPL yang berbentuk bearish engulfing merah-merah. Okay, kalau kita study balik, saya lukis balik kat sini. QM kita biasanya kita ada high low, higher high lower low. Jadi saya lukis high, let's suppose price buat resistance ke atas, turun bawah buat low, and then the naik ke atas buat higher high and price turun ke bawah lower low. Okay, and then kita markingkan kita punya QM level sini. This is your QM level. This is your QM level. Okay. Bila ada price buat high low, higher high low low, automatic sini adalah QM level. And kita wajib mencari MPL dekat kawasan sini. Okay, MPL, maximum pain level. Biasanya dia akan berbentuk sama juga high low, high high low low, time frame kecil. Tetapi kalau dia berbentuk MPL ni berbentuk bearish engulfing, lagi senang kita nak analisis, lagi senang kita nak entry. Contohnya kita ada di sini, di sini kita ada high, low. Saya tulis sini high. This is your high. And then kita ada low di sini. And then kita ada higher high. And you tengok price turun ke bawah straight, turun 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 ke bawah, membuat lower low. This is your lower low. So dia dah jadi setup QM lower low. So on the way dia turun bawah ni, on the way dia turun bawah, you kena cari MPL. Yang mana yang masih tak faham apa tu MPL? Salah satu paling senang adalah cari King ataupun cari bearish angle King. Kita markingkan dulu kita punya QM level kat sini. Okay, and then dekat kawasan ni you nampak sini kita ada satu bearish engulfing, nampak tak candlestick merah, and then merah. Okay, ni yang pertama, ini yang kedua. Candlestick yang kedua warna merah ni, dia punya shadow lebih tinggi daripada shadow candlestick yang pertama merah ni, shadow atas, dan shadow ke bawah ni lebih rendah daripada shadow CS yang sebelah kiri dia. So this is bearish engulfing merah merah the 5. Okay, so apa kita buat ialah kita markingkan kita punya. You ada dua cara untuk marking. Pertama, you boleh marking dekat open price CS yang pertama sini, dan kedua, you boleh markingkan di shadow sini, di shadow bearish CS yang pertama. And then apa you buat ialah you letak kotak daripada open price ini sampai shadow nombor 2 paling tinggi. Ini adalah entry zone kita. Entry zone sell. Markingkan dulu entry zone. Okay, so bila price buat lower low, you dah markingkan sini. Nampak ada bearish engulfing sini, ada support. Cantik sini ada QM level. Bila price patah balik, masa untuk kita sell. Okay, masa untuk sell, stop loss di atas lebih kurang dalam 17 pip, 15 pip, 20. So far price dah pergi lebih kurang dalam 100 pip. So H4, kalau H4 dia boleh pergi jauh lah, 100 pip. So make sure ini dipanggil MPL King BE merah-merah, iaitu satu setup yang orang cakap jarang menghampakan. BE merah-merah.